Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada pagi yang berbahagia ini. Kita menyambung kitab hadis kita dan kita sampai kepada hadis yang ke-70. Betul? Nah, okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-70. Wa an ummi Habibah radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man shalla 12 raka'atan fi yawmin wa lailah buniya lahu bihinna baitun fil jannah. Ummu Habibah radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa solat 12 rakaat dalam sehari semalam, maka ia dibangunkan rumah di syurga. Jadi dalam hadis ni Nabi SAW menyatakan bahawa barang siapa yang mendirikan solat 12 rakaat, ya. Solat 12 rakaat di sini adalah solat-solat sunat selain daripada solat wajib. Jadi solat sunat selain daripada solat wajib 12 rakaat. Lebih spesifik lagi, iaitu solat sunat yang mengiringi solat wajib, dipanggil qabliyah dan ba'diyah. Qabliyah sebelum dan ba'diyah selepas. Qabliyah dan ba'diyah. Okey, jom kita cari 12 ni mana. Jom kita cari 12 ni mana. Okey, yang pertamanya 2 rakaat sebelum subuh. 2 rakaat sebelum subuh. Okey. Kemudian 2 rakaat sebelum zuhur. Sebelum zuhur 2 rakaat. Kemudian 2 rakaat selepas zuhur. Dipanggil ba'diyah lah. Ba'diyah ni selepas qabliyah, sebelumnya. 2 rakaat sebelum asar. 2 rakaat sebelum asar. Kemudian 2 rakaat selepas maghrib. Selepas maghrib, ya. Jadi 2 rakaat sebelum maghrib Nabi tak buat, tapi sahabat buat. Sebab position rumah Nabi, kalau kita nak tengok sekarang ni, okey, dekat makam Nabi SAW, tepi tu raudhah, kan? Betul, eh? Raudhah tu adalah Masjid Nabawi, ya. Raudhah tu Masjid Nabawi. Jadi bermula makam Nabi itu, ke belakang itu semua rumah Nabi dan isteri Nabi SAW. Jadi lepas maghrib, azan maghrib, sementara menunggu Nabi keluar daripada rumah nak masuk masjid tu, jadi sahabat sembahyang 2 rakaat. Jadi Nabi tak buat, tapi sahabat buat. Jadi oleh kerana sahabat buat dan Nabi setuju sahabat buat, benda tu sunnah jugalah. Kan? 2 rakaat sebelum maghrib. Okey. Tapi dalam hadis ni 2 rakaat selepas maghrib, eh. Kemudian 2 rakaat selepas isyak. Okey, 2 rakaat selepas isyak. So jadi maknanya 2 rakaat sebelum isyak nak buat boleh, tak buat boleh. Tapi kalau 12, 2 rakaat selepas isyak. Cuba berapa rakaat dah? 2 rakaat sebelum subuh. Kemudian 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur. 2 rakaat sebelum asar, 2 rakaat selepas maghrib, dan 2 rakaat selepas isyak. 12, eh? 12. Habis tu kita nak tambah 2 rakaat sebelum maghrib contohnya. Boleh tak? Boleh, eh? Walaupun Nabi tak buat, tapi sahabat buat. Jadi apa yang sahabat buat dan Nabi setuju, maksudnya benda tu juga sunnah, eh? Walaupun Nabi tak buat, tapi sahabat buat, Nabi kata okey buat. Okey. Dan begitu juga 2 rakaat sebelum isyak. Nak buat, maknanya kalau buat tu kita ada 16 rakaat lah, lagi bagus lah. Tapi paling kurang, kata Nabi SAW daripada hadis Ummu Habibah, barang siapa sembahyang 12 rakaat sehari semalam. 12 rakaat sehari semalam, iaitu qabliyah dan ba'diyah, maka Allah SWT akan membangunkan rumah di syurga. Jadi bimba kakak, tuan-tuan muslimat sekalian, ya. Kalau Nabi SAW sebut akan dibagi rumah di syurga, maknanya kita dah ada tempat kat sana, eh. Dapat masuk syurga ke tak, wallahu a'lam.
Tapi dah ada tempat kat sana, insya-Allah akan pergi. Contohlah kan, contoh katakanlah kita orang Selangor. Asal Selangor, asal di Kelang contoh eh. Suami pun asal sebelah rumah je, dekat Kelang juga contoh eh. Okey. Anak adik beradik semua dekat Kelang contoh eh. Contoh eh dekat Kelang. Anak kita dapat masuk UTM dekat Skudai kat Johor. Kan dekat Johor. Kat mana saya pun tak ingat tempat tu. Anak kita masuk UTM dekat Johor. Jadi dia belajar dekat Johor contoh eh. Berkenan dengan orang Johor. Kerja kat sana, kahwin kat sana. Okey. Kita memang asal Selangor, asal Kelang, suami pun asal Kelang, adik-beradik semua dekat Kelang, tak ada sebab nak pergi Johor. Tapi anak dah ada kat sana, kahwin pula orang sana, duduk sana, menantu sana, cucu dekat sana, mungkin sampai, mungkin tak sampai. Tapi sebab nak sampai itu lagi kuat. Sebab dah ada rumah kat sana. Kan? Macam tu juga. Jadi amalan-amalan macam ini, Abin Nabi sebut, dibina bagi kita tu rumah di syurga, sampai ataupun tak, wallahu alam. Tapi sebab dah ada rumah kat sana, peluang untuk sampai lagi mudah. Ha, kan? So, jadi maknanya, 12 rakaat, satu hari, satu malam. Bila nak buat ni, terus buat nanti zuhur. Eh? Ha, zuhur ni terus buat. Ha, jangan tangguh-tangguh amalan. Dan baru belajar hadis ni ni. Kemang-kemang hidung nak buat ni. Tapi berkuat kuasa bulan depan. Ha, dan kita takkan buat nanti. Eh? Buat bila ni zuhur. Zuhur ni kita amalkan terus.